Assalamualaikum guys, kembali lagi bersama saya. Jom lepas ni juga belas dan hari ni kita akan main game Free Fire. Kita main klasik. Eh, salah. Game klasik. I'm the leader of the pack. Ini. I'm the leader of the pack. Ni dia top up. Ini. Dan nah, kita main tu, kita main klasik, kita main Patmania. Pat yang baru tu, yang baru keluar tu. Main. Ha? Awak dah buang yang lama-lama punya sebelum rekod. Okey, babak satu guys. Thinking time. Okey, mula. Jatuh lagi guys. Jalan cepat. Jatuh tahu kot. Salam dari Binjai. Kuih dari Binjai ni guys. Jadi ni korang kena lepas ni je. Ini korang tak boleh kena macam ni. Korang kena cepat. Korang ni berukanlah. Korang kena tolak. Ini korang kena masuk. Ini saya tak tahu nak buat. Table main. Saya dah main banyak kali tapi yang ni susah. Saya tak tahu macam nak main. Nak masuk je tu susah. Dia kena baca sini. Ya, nampak je tak ikut situ. Jadi dia kena jalan je. We are the champion. Jatuh lagi. Memang susah guys. Nampak. Tolak kita guys. Mana dia jalan je guys. Jalan je pun saya tak nampak. Apatah lagi jalan sebenar je. Mana jalan je lah. Oh, masuk lagi sebenarnya. Jangan tu masuk. Tak jalan. Tak jumpa. Cowok ganteng ni bos. Jangan ikut sini lah, malai aku nak ikut benda tu. Mengapa kita? Jalan. Jangan ikut benda ni, Jalan. Mantap ni. Lepas tu tinggal lagi berapa saat je. Kau bahagia. Cepat. Tinggal lagi masa berapa minit je. Kau bahagia. Jatuh. Bom. Kau bahagia. Cuba masih lagi minyak. Kalah. Rank yang ke-11 guys. Kalah ajanya. Kita main rocking ball. Yang ni best. Kau bahagia. Ikut sebelah sini.
Sana, sana. Hai, lompat, lompat. Ha, adik kau lompat, adik kau. Lompat, lompat. Ya, kau pergi lompat tu, lompat. Jatuh lagi. Kau bahagia. Jatuh je. Macam mana kuasi benda je kan? Mereka kuasi. Kau bahagia. Ah, yang ini senang je. Kau lompat-lompat. Cepat-cepat-cepat. Jangan sampai cucu. Ah, lompat aja. Lompat-lompat. Si kata lompat. Lompat lagi-lagi. Lompat. Yang ini kau nak kena ni. Kau tunggu benda tu jatuh. Eh. Ni, kalau dia dah macam ni. Kau nak tunggu benda tu lompat. Pula dosa aku eh. Apa dosa aku? Mengapa dah jatuh? Bismillahirrahmanirrahim. Boleh ni abang. Apa salah burung tu yang boleh? Tak, sekarang ni apa masalah dia? Kenapa dia tak naik? Apa masalah aku? Apa dosa aku? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, apa? Apa? Apa masalah dosa aku? Ha? Hai. Jangan kau pergi lah, kau pergi, kau pergi. Ini dia pergi ke mana pula ni? Alam mana dia pergi pula ni? Aduh. Boleh pula dia telur internet ni. Dah. Rank yang 13. Sekejap pula aiskrim macam boy ni. Hari ni senang je guys. Kalau korang tahu nak buat macam ni. Ni. Ambil kuasa ni. Laju tu kita mendapatkan kuasa tu. Empat. Lima kucing. Kau kena lepas di tempat ni. Lepas di tempat ini. Kau kena pun tali di tali di kanan lah. Kau bawa boleh. Kau bahagia. Sikit-sikit. Tapi ring yang ke 10. Ring yang ke 6. Ring 13. Pancaknya. Hari ini kau kena lepas di tempat ni. Hari ini kau kena lari. Lari saja lari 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 lari. Nam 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 n
mari. Baci lore, baci mak lore. Tanda ya. Yang ini jadi gimana? Hai, halo. Apa hal bulan kempet ni? Ada masalah ke? Yang ke nya, kau yang ke guys. Okay guys, jangan kau tak. Cuba buka. Tak tu. Apakah kotak itu? Cuba. Jangan buka kotak. Oh, begini saya faham. Jangan buka. Lai, lai. Apa ni je? Sila yang mana ni? Dia boleh kocak ni je. Okay guys, sampai di sini saja video kita pada hari ini. Korang jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Dan tekan butang loceng tu ya. Okay, bye bye. Salam.